Shalom, mari kita nyanyikan lagu Janjimu Seperti Fajar. Ketika ku hadapi kehidupan ini, jalan mana yang harus ku pilih? Ku tahu ku tak mampu, ku tahu ku tak sanggup. Hanya Kau Tuhan tempat jawapanku. Aku pun tahu ku tak pernah sendiri, sebab tangan Allah yang mengedongku. Tangan-Mu membelaiku, cinta-Mu memuaskanku. Kau mengangkatku ke tempat yang tinggi. Janji-Mu seperti fajar pagi hari, dan tiada pernah terlambat bersinar. Cinta-Mu seperti sungai yang mengalir, dan ku tahu betapa dalam kasih-Mu. Mari kita bersatu dalam doa. Ya Bapa, kami bersyukur. Janji-Mu seperti fajar pagi hari, tidak pernah terlambat bersinar. Bapa, kami bersyukur kerana segala janji-Mu yang dalam Alkitab, dalam hidup kami akan terjadi bila masanya telah pun tiba. Ya Bapa, pada pagi ini Bapa, biarkanlah kami sekali lagi mengangkat kepala, melihat, memandang, memusatkan perhatian kami terhadap Tuhan. Dan kami yakin tidak kira apa jua di sekitar kami yang berubah, Engkau tetap tidak berubah. Engkau tetap sama dari dulu, sekarang, sampai selama-lamanya. Engkaulah yang layak disembah, layak dipercayai, ya Bapa. Kami bersyukur Bapa, Engkaulah harapan kami dalam dunia yang penuh huru-hara ini Bapa. Kami bersyukur pada awal pagi ini Bapa, biarkan Engkau menjamahi setiap kami Bapa, supaya hati kami terbuka kepadamu Bapa, supaya kami merenungkan, memikirkan dan juga meneliti firman Tuhan yang penuh berkuasa, supaya kami diberi semangat, diberi kekuatan daripadanya. Terima kasih Bapa, berfirmanlah kepada kami. Dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin. Ya saudara-saudari, biarkanlah kita merenung daripada Mazmur 71 ayat 17 hingga 24. Engkau telah mengajar aku sejak masa mudaku sampai sekarang. Aku menceritakan perbuatan-Mu yang menakjubkan itu. Kini aku sudah tua dan rambutku pun beruban. Jangan tinggalkan aku, ya Allah. Sertailah aku semasa aku mengisytiharkan kuasa dan kebesaran-Mu kepada semua keturunan yang akan datang. Kebaikan-Mu, ya Allah, memuncak ke langit. Engkau telah melakukan perkara yang besar-besar. Engkau tiada bandingnya. Engkau telah mendatangkan kesusahan dan penderitaan kepada diriku, tetapi Engkau akan memulihkan kekuatanku. Engkau akan menjauhkan aku dari kubur. Engkau akan membuat aku lebih terhormat. Engkau akan menghiburkan aku semula. Sesungguhnya aku akan memuji Engkau dengan kecapi. Aku akan memuji kesetiaan-Mu, ya Allahku. Aku akan menyanyikan mazmur untuk-Mu dengan kecapi. Ya Allah umat Israel, Allah yang suci. Aku akan bersorak ketika memainkan kecapi. Aku akan menyanyi dengan segenap jiwaku, kerana Engkau telah menyelamatkan aku. Sepanjang hari aku akan mengisahkan kesetiaan-Mu, kerana mereka yang cuba mencelakakan aku telah dikalahkan dan dipermalukan. Ya saudara dan saudari, doa pada hari ini merupakan kesimpulan ataupun penutup perenggan terakhir kepada doa orang tua yang kita sudah baca 2 hari yang berturut-turut. Nah saudara dan saudari, di sini apa dia kata? Engkau telah mengajar aku sejak masa mudaku. Sampai sekarang aku menceritakan perbuatan-Mu yang menakjubkan itu. Kini aku sudah tua dan rambutku pun beruban. Jangan tinggalkan aku, ya Allah. Sertailah aku semasa aku mengisytiharkan kuasa dan kebesaran-Mu kepada semua keturunan yang akan datang. Semalam kita sudah kongsikan bahawa pada waktu tua kita bukan lalik, kita bukan nyanyuk. Kita ada masa yang banyak untuk mengkongsikan. Kongsikan apa?
mengkhabarkan kebaikan Allah sahaja. Masih ingatkah saudara dan saudari? Nah, hari ini ingatkan kita, walaupun kita sudah tua, tapi Allah tetap menyertai kita. Waktu tua, kita bukan lagi bersandar kepada diri sendiri. Kita bukan berseorangan. Kita bukan bersandar kepada kekuatan diri, kekayaan diri, kepandaian diri ataupun sebagainya. Waktu itu sebenarnya kita lemah. Kita mungkin hampir nyanyuk. Kita mungkin ketinggalan zaman, saudara dan saudara. Kita sebenarnya kalau ikut kemampuan diri, kita tidak mampu mengkhabarkan kebaikan Allah. Kita tidak mampu melakukan kerja-kerja yang luar biasa untuk Allah. Tetapi puji Tuhan, bukan kita sendiri yang melakukannya, tetapi Allah tetap menyertai kita, memberi kekuatan kepada kita untuk melakukan kerja-kerja yang baru, kerja-kerja yang canggih, kerja-kerja yang luar biasa untuk mengkongsikan kebaikan Allah kepada semua keturunan. Dan saudara dan saudari, apakah yang dikatakan di sini ialah, saudara dan saudari, semakin tua kita semakin lemah. Tetapi semakin lemah, semakin kita menonjolkan kekuatan dan kemuliaan Allah. Amin. Saya boleh katakan bahawa pada zaman tua, barulah kita lebih menonjolkan kebaikan dan juga kekuatan Allah. Bayangkan, waktu kita muda, apa-apa sedang kita lakukan, wow, orang puji. Nicholas, kamu pandai. Nicholas, kamu hebat. Wayo, Nicholas, handalnya kamu. Itu semua pujian terhadap diri sendiri kerana orang setuju. Orang anggap kita ini sangat pandai, kita ini sangat kuat. Orang tidak akan memuji Allah kita waktu kita melakukan sesuatu kerja. Orang hanya memuji kita, bukan memuji Allah kita. Jadi pada waktu muda, susah bagi kita untuk menonjolkan kemuliaan Allah. Tetapi waktu kita tua, oleh kerana orang sudah nampak kita tua, kita uzur dan tidak mungkin melakukan kerja ini. Jadi bila kita lakukan kerja ini, orang akan kata, wayo Nicholas, Tuhan kamu cukup hebat. Ya, God is so good. Tuhan mengasihi kamu, saudara dan saudari. Kalau kita lihat Abraham, Abraham dan Sarah, kalau pada waktu muda mereka melahirkan anak, orang tidak perasa pelik. Tapi bila mereka berusia 100 dan 90, baru melahirkan Ishak, wow, orang kata, Tuhan kamu cukup hebat. Nah, betul kan saudara dan saudari? Waktu kita tua, orang baru nampak kekuatan dan kemuliaan Allah di atas kita. Jadi saudara dan saudari, jangan anggap diri kamu tidak guna lagi, saudara dan saudari. Ya, walaupun diri kita, badan ini memang sudah letih, memang sudah lelah, memang sudah lemah, tetapi kekuatan yang ada di dalam kita itu cukup hebat, cukup kuat dan menyertai kita sepanjang masa, terutamanya sewaktu kita mengkabarkan kebaikan Allah kepada orang lain. Nah, saudara dan saudari, ayat 18 penghujung itu kata apa? Kepada semua keturunan yang akan datang. Wow, rupa-rupanya saudara dan saudari, kalau kamu nak perasan, kerja yang kita lakukan pada waktu tua mungkin jauh lebih berkesan jika berbanding daripada jumlah kerja yang kita lakukan sepanjang beberapa puluh tahun yang lalu. Kenapa? Kerana waktu kita tua, kita ada wibawa, kita ada pengalaman, kita mungkin dihormati dan apa yang kita katakan itu dipercayai orang dan juga dihormati orang. Kerana kita sudah senior, kerana kita sudah tua, betul tak? Waktu kita muda, apa kita cakap, orang kata, hei, anak bek tu, budak ini, banyak kacau, banyak cakap. Nah, saudara dan saudari, tetapi bila kita tua, apa-apa kita lakukan, yang kita katakan, orang akan menganggap ia sebagai sesuatu yang berharga. Nah, saudara dan saudari, saya ingin kongsikan beberapa orang saudara yang saya kagumi, saudara dan saudari. Nah, Reverend Joel Searle. Reverend Joel Searle ini sepanjang berpuluh-puluh tahun, dia menggembalakan di gereja di Miri, gereja di Sarawak, di Sabah, di Australia, di New Zealand. Tetapi saudara dan saudari, sewaktu beliau tua, sewaktu beliau pencen, beliau tidak lagi memegang jawatan sebagai pastor. Bahkan dia menjadi seorang yang bebas dan dia pergi dari sini ke sana, ke seluruh dunia dia pergi. Dan sampai hari ini, walaupun kakinya sudah lemah, dia perlu ambil tongkat dan susah mau berjalan, dia pernah menghadapi operation, tetapi dia masih lagi berkhutbah di mana-mana tempat, saudara dan saudari. Nah, ini gambarnya, saudara dan saudari. Beliau hanya mengkabarkan khutbah yang sama, ya, satu khutbah
dia pergi ke seluruh dunia, ya. Mungkin dia datang 2 kali, 3 kali dengan khutbah yang sama, isi yang sama, tajuk yang sama. Tapi saudara dan saudari, setiap tempat yang dia pergi penuh dengan jemaah. Kerana semua orang suka mendengar kata-kata beliau. Semua orang suka mendengar nyanyian beliau, saudara dan saudari. Nah, inilah apa yang dikatakan di sini. Waktu tua, kerja kita lakukan jauh lebih berkesan daripada kerja kita lakukan selama ini. Nah, saudara dan saudari, seorang lagi, saya tidak pasti kamu kenal ataupun tidak. YB Daniel Ngyen. YB Daniel Ngyen merupakan bekas adun Bukit Asyik dan juga bekas timbalan pengerusi Majlis Bandaraya Sibu. Saudara dan saudari, selama berpuluh-puluh tahun beliau berjuang di dalam politik. Ya, sangat popular. Ya, sangat banyak kerja. Tapi tidak banyak orang ingat dia, saudara dan saudari. Waktu dia pencen, tak ada orang tengok muka dia lagi. Tapi saudara dan saudari, waktu tua, beliau tidak anggap dirinya tua. Dia masih mahu mengkabarkan perbuatan Allah. Dia berhijrah ke New Zealand pada usia 60. Dia pergi ke seminari. Dia ambil teologi, saudara dan saudari, sehingga dia graduate. Dia menjadi seorang pastor. Dan walaupun dengan usianya 60 lebih tahun, dia masih menjadi pastor dan dia mengkabarkan Injil kepada mana-mana tempat. Dia berkhutbah di sini sana, saudara dan saudari. Nah, saudara dan saudari, 8 hari bulan yang lalu, beliau telah pun meninggal dunia. Meninggal dunia di New Zealand. Bahkan saudara dan saudari, beberapa hari sebelum kematian beliau masih berkhutbah di sebuah gereja lagi. Nah, apa yang dikatakan di sini, waktu tua kita masih boleh memberitakan kebaikan Allah dan kerja kita lakukan kepada semua keturunan paling berkesan, lebih berkesan jika berbanding dengan dahulu. Jadi saudara dan saudari, jangan anggap diri kamu nada guna. Jangan anggap diri kamu lalik. Jangan rasa panik, jangan rasa bosan pada waktu tua. Tidak, saudara dan saudari, masih banyak kerja yang kita boleh lakukan untuk Allah. Dan bukan dengan kekuatan diri, jangan risau saudara dan saudari. Tetapi dengan kekuatan Allah di atas kita, yang menyertai kita. Amin. Nah, saudara dan saudari, seterusnya kita nak mengkabarkan berita ataupun kebaikan Allah. Tapi apakah isi-isi penting? Apakah isi kandungan yang kita boleh kongsikan? Nah, ayat seterusnya, ayat 19 kata apa? Kebaikanmu, ya Allah, memuncak ke langit. Ya, kita mengkongsikan kebaikan Allah. Apa kebaikan Allah itu? Engkau telah melakukan perkara yang besar-besar. Nah, kita boleh kongsikan dalam hidup kita apa yang pernah kita nampak. Perkara yang besar-besar, yang menakjubkan, yang tidak dapat dipercayai orang. Kita kongsikan. Sama ada gempa bumi, tsunami, letupan, ataupun apa-apa aksiden, penyakit yang kita hadapi, yang kita nampak. Ya, perkara yang besar-besar itu kita beritahu kepada generasi yang baru. Kita kongsikan bagaimana Allah bekerja dalam insiden itu. Amin. Perkara yang besar-besar itu yang kita boleh kongsikan. Apalagi ayat 20. Engkau telah mendatangkan kesusahan dan penderitaan kepada diriku. Nah, saudara dan saudari, selama hidup kita tidak pernah kita memegah-megahkan. Tidak pernah kita mengheboh-hebohkan penderitaan diri kita. Amin. Kita rasa penderitaan itu malu. Penderitaan itu sesuatu yang tidak ceria. Tetapi bila kita menjadi tua, kita akan perasan, kita akan mengerti bahawa rupa-rupanya penderitaan itu mendatangkan berkat yang jauh lebih besar kepada diri kita. Kalau bukan penderitaan itu, mungkin sekarang saya bukan sikap yang sedemikian. Ya, mungkin saya seorang yang sombong. Mungkin saya seorang yang mata duitan. Tapi hanya kerana penderitaan itu telah berjaya mengubah sikap dan perspektif diriku. Nah, pada waktu itu, pada waktu tua kita akan memegah-megahkan penderitaan yang pernah kita lalui. Jadi pada waktu tua kita boleh kongsikan bagaimana Allah mendatangkan kesusahan dan penderitaan kepada diri kita. Dan apalagi saudara dan saudara, ayat 20b. Tetapi engkau akan memulihkan kekuatanku. Nah, kita boleh kongsikan waktu kita menghadapi aksiden, waktu kita patah semangat, waktu kita putus asa, waktu kita kecewa. Bagaimana Allah memulihkan kekuatan diri kita. Itu kita boleh kongsikan. Apalagi, engkau akan menjauhkan aku daripada kubur. Nah, bagaimana Allah membantu kita lari dari kubur. Maksudnya, lari daripada pinggir kematian. Beberapa kali aku nyaris mati. Aku nyaris mati lemas. Aku nyaris mati aksiden. Aku nyaris mati ke COVID-19. Aku nyaris mati kanser. Nah,
nyaris tetapi belum mati. Tapi saudara dan saudari, bermaksud banyak perkara kita berkongsikan. Bagaimana Allah menyelamatkan kita daripada pinggir maut. Banyak kita berkongsikan. Apalagi saudara dan saudari, ayat 21. Engkau akan membuat aku lebih terhormat, saudara dan saudari. Nah, kita berkongsikan bagaimana Allah mengangkat kita daripada seorang yang jahat, daripada seorang yang dianggap sampah, tak ada guna. Tapi Allah mengangkat kita menjadi seorang pemimpin, menjadi seorang yang dihormati orang ramai, menjadi seorang yang dipercayai, menjadi seorang yang dipakai Allah dalam kerajaannya. Nah, ini kita berkongsikan. Allah mengangkat diri kita. You raise me up. You angkat. Allah angkat kita. Jadi kalau bukan Allah yang angkat kita, mungkin sekarang kita ini merupakan sampah sarap kepada masyarakat ini. Nah, saudara dan saudari, ayat seterusnya, engkau akan menghiburkan aku semula. Nah, saudara dan saudari, bagaimana Allah menghiburkan kita waktu kita sedih, waktu kita kehilangan kekasih, waktu kita kehilangan kerja, waktu kita diejek, difitnah orang. Bagaimana Allah menghiburkan kita. Cukup banyak kan saudara dan saudari? Terlalu banyak perkara yang kita boleh kongsikan. Perkara-perkara yang besar. Kesusahan, penderitaan yang didatangkan Allah. Bagaimana Allah memulihkan kekuatan kita. Bagaimana Allah menyelamatkan kita. Bagaimana Allah mengangkat kita. Bagaimana Allah menghiburkan kita. Terlalu banyak isi-isi yang kita boleh kongsikan. Patutlah orang kata, orang tua sangat meletih. 3 hari 3 malam pun tidak dapat habiskan ceritanya. Ya, betul. Terlalu banyak yang kita boleh kongsikan kepada orang lain. Tapi apa yang kita buat waktu kita tua? Sorok di rumah, tengok TV, tengok surat khabar, tidur, makan, rehat, tidur, makan. RTM, tunggu mati saja saudara-saudari. Ya, jangan kita tunggu mati saudara dan saudari. Selagi kita belum mati, kita masih berfungsi. Kita masih dipakai Allah. Kita masih boleh kongsikan kebaikan Allah kepada semua keturunan yang baru. Supaya orang lain, generasi baru, cucu, cicak kita, semua boleh mengenali Allah. Nah, saudara dan saudari, inilah dia yang kita boleh kongsikan. Seterusnya, ayat 22 sampai ayat 24. Orang tua ini teruskan memuji Allah. Apa dia kata? Sesungguhnya aku akan memuji engkau dengan kecapi. Aku akan memuji kesetiaanmu ya Allahku. Aku akan menyanyikan mazmur untukmu dengan kecapi. Ya Allah umat Israel. Ya Allah yang suci. Nah, dia puji Allah kerana Allah umat Israel. Dia memanggil Allah sebagai Allah kepada seluruh umat Israel. Dia mengingat kembali apa kerja-kerja Allah di atas bangsanya, di atas negaranya. Nah, saudara dan saudari, waktu kita tua, kita juga boleh kongsi, kita boleh puji kerja Allah di atas seluruh bangsa kita, di atas seluruh negeri kita, di atas seluruh negara kita. Amin. Saudara dan saudari, banyak kerja yang kita boleh kongsikan. Apalagi ayat 23. Aku akan bersorak ketika memainkan kecapi. Aku akan menyanyi dengan segenap jiwaku kerana engkau telah menyelamatkan aku. Tadi dia kisah tentang negeri, bangsa, kerja Allah di seluruh umat Israel. Sekarang dia kongsikan kerja Allah di atas dirinya. Ya, saudara dan saudari, kita boleh teruskan berkongsi, memuji Allah atas kerja yang dilakukannya di atas bangsa dan di atas diri kita. Sepanjang hari aku akan mengisahkan kesetiaanmu kerana mereka yang cuba mencelakakan aku telah dikalahkan dan dipermalukan. Sampai waktu itu, saudara dan saudari, tidak patut kita tidak memuji dan mengisahkan Allah. Kerana kita sudah nampak dengan mata sendiri bagaimana Allah menewaskan musuh-musuh kita. Bagaimana Allah menunjukkan kemuliaannya. Bagaimana Allah menyelamatkan kita. Nah, tidak patut kita zip mulut kita. Tak patut. Kita sudah banyak nampak dan kita sudah mau mati. Kita memang mau kongsikan semua rahsia kepada orang lain. Jadi saudara dan saudari, pakailah waktu tua itu dengan sebaik mungkin untuk memuliakan nama Tuhan, untuk melayani Tuhan, untuk mengkhabarkan perbuatan Allah yang sungguh baik di atas bangsa, di atas diri kita. Amin. Mari kita bersatu dalam doa. Bapa, kami bersyukur. Tidak dapat habis kami ceritakan kebaikan-Mu.
Bapa, kebaikan Engkau terlalu banyak di atas kami, Bapa. Selama berpuluh-puluh tahun, Engkau memimpin kami, menjaga kami, melindungi kami, memberkati kami, Bapa. Biarkanlah kami, kalau sekarang yang tua, berkatilah kami supaya ada tubuh badan sehat, ada kekuatan untuk teruskan mengkabarkan kebaikan-Mu. Kalau kami masih muda, biarkanlah kami mempersiapkan diri supaya hati kami ini dijaga, dilindungi, supaya sampai tua kami tetap melayani dan mengasihi Engkau. Terima kasih Bapa, berkatilah setiap kami. Dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin. Tuhan berkati.